A. Ager. Faya. B. Banyo. Bath. K. Kop. Cup. D. Deskish. Gloves. E. Ajut. Knee. F. Feel. Elephant. G. Goal. Flower. H. Hanguin. Honey. I. Italy. Italy. J. Jen. Woman. K. Kitab. Book. L. Leo. Lips. M. Must. Yogurt. N. Naqsha. Map. O. Uti. Iron. P. Pelau. Shoe. K. Quran. Quran. R. Riwi. Fox. S. Sew. Apple. T. Tanura. Skirt. A. Asgi. Deer. V. Vitamin. Vitamins. W. Warzish. Sport. X. Ema am denge la zamanake manda niye? Y. Yari kirdin. Playing. Z. Zincire. Zip. Well done.